Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kita sekali lagi di channel Nenek. Okay, hari ini Nenek nak tunjukkan macam mana kita nak masak sambal ketam dengan telur. Okay, dalam sambal ketam dengan telur. Okay, so bahan-bahannya kita ada gula merah sikit, setengah. Kemudian kita ada serai 2 batang. Nenek guna cube ikan bilis 1. Belacan, bawang masak 3, bawang putih 4. Kemudian ini cili ni Nenek dah rendam dengan air panas tadi. Dan kita nak guna 4 biji telur atau 3 biji telur, tengoklah. Ini telur grade A kan. 3 pun cukup dah. Dan bahan utama kita ialah ketam. Okey. Ketam Nenek dah basuh. Dah akhir sekali kita akan hiaskan dengan sedikit daun bawang. Okey. So sekarang Nenek nak blend semua ni kecuali gula merah ni kita tak blend. Okey. Cabai kering, serai 2 batang, bawang putih, bawang besar, belacan. Okey, cube ikan bilis pun tak payah, sebab kita masukkan macam tu je. Okey, Nenek nak blend sat. Sekejap lagi kita nak tumis, kita boleh je gunakan batang serai yang lebih ni. Tak keras kat belakang tu kan. Okey, kita belah macam tu je. Okey. Sekejap lagi kita tumis, kita boleh lah bubuh dia. Okey, dia macam nak buat sambal. Okey, so bila kita nak buat sambal, minyak tu kena lebih sikit supaya cabai kita masak. Ni tadi Nenek kata batang serai yang lebih tu, kita boleh tumis dah. Ni ketam dia. Mokak dia. Okey, mokak ni ni dapat memekatkan lagi kuah ketam kita. Bolehlah kita masukkan telur. Nenek guna 4 biji juga lah telur. Kita tukul dulu. Lepas kita tuang masuk. Kita tuang masuk telur juga. Bismillahirrahmanirrahim. Bagi dia keras sikit. Bagi keras sikit. Barulah kita kacau. Telur tu dah memekatkan masakan kita ni, sambal ni, sambal ketam. Okey, okey, siap untuk dihidang. Kita tabuk sikit daun bawang. Okey. Okey, kita dah boleh tutup api. Kita hidangkan dulu. Okey dia. Okey, boleh hampa nampak ni sambal ketam Nenek bersama telur. Okey, dah siap. So, bolehlah hampa cuba. Okey, senang saja cara dia. Macam kita buat sambal biasa, cuma kita tambahkan telur saja.
Okay, Nenek harap hampa cuba. Okay, jangan lupa subscribe ke channel Nenek. Okay, bye. Assalamualaikum.